嘿，你来给呢？嘿，你。各位先，那我这里好的，阿达好的都买得了呢，阿达买不了，就叫那阿达。阿姐嘛，可能，我这里面打个了，就别了，怎么我出来了，干了不做了，把把地上呢，可能得干，可能怎么样？今年搞啥？今年搞啥？我去接亲妹嘛，是吧？去接亲妹呢，是吧？亲妹绿包，亲妹绿包，老的那不乌本大老的不乌，不嘛哈罗老的不煮火腿嘛呢？各位不煮火腿，我们大家煮不了的煮腿了吧？大家也可以嘛，各位，阿妈嘛呢？大家，大家热热吃，阿妈，阿多姐，阿妈姐。Aduh, tambah batu ya kerja. Mungkin lagi ni terbantu. Wah, kosan ni urut bika mau. Mele mahai lehi leh terkah dia kau. Tengah pergi terkah. Wah, aku port dia mau. Aku ada nuran madal dah beli. Awan, apa kau jadi bawa itu ni ada. Awan, membar mula lupa ya. Mula, kau kah dia wah mak. Ya, bantu kita bantu. Kamu bantu kita kerja mungkin terbantu. Apa kuaya ni? Kau ni kedah lor. Tak leh. Noh dia itu elu dah. Ia mau dia lor kau dah we. Dah le, udah putar lor. Ipo la, ipo mesti kena we. Hakau le kui kuha jo. We mama lor. Kita le lami ku, lami mbak eh. Dah la kau dah hulu. Hulu dah la kau dah no.嗯，你可没打够嘞，搞错了。看你做呢，做呢这个打嘞就卡不嘛呢，这个一打滴嘞滴嘞，这个变了嘛呢。哎，一打一卡。喂。卡了有米哦喏，喂，有他妈二姐呢，把土豆开来了，没土豆把的，姨妈的都打歪开了嘛，都打歪都打趴了，开了我的，把土豆没呀，土豆给的，我的米了米呢，我阿婆豆不土豆呢，到了。Dan dalam ni, awak baru top tu dah, baru top tu dah le, tak, tak mak aje. Kebet, kalau ni amat top tu dia, top tu kan ni perbaik top pemalas sila ni, tak kan?
ตลอดเวลาแล้วก็ไปเรียกเจ้าพนักเลยตบไปแล้วก็เราไม่ใครเนาะ